السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba. Seminat musliman, rohmani, Pagi ini, insya Allah kita akan memulakan uh, surah yang baru setelah kita selesai uh, mengetahui uh, tafsiran surah al surah at takwir. Jadi pagi ini adalah surah. Al-Infidhar Sekejap ya eh? Okey Pagi ni kita berkenal-kenalan Dengan surah Al-Infidhar Al-Infidhar Bermaksud sesuatu yang berpecah apa itu yang dimasukkan dengan pecah di sini jadi kita bincangkan pengenalan terlebih dahulu okay. surah Al-Infiqar di dalam mushaf surah ini ia disusun merupakan surah yang ke-82 surah yang ke-82 yang mana surah ini dari sudut sejarah turun adalah sama maknanya surah ini turun surah yang ke-82 kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ia disusun juga adalah surah yang ke-82 tetapi tidak semestinya uh, Turutan penurunan sama dari sudut turutan susunan surah di dalam al-Quran. Surah at Al eh, surah Al-Infitar ini sebelumnya kita akan jumpa surah Takwir iaitu surah yang ke-81. Yang ini kita telah selesai Alhamdulillah membincangkan surah At-Takwir. Selepas surah Al-Infitar, kita akan menemukan surah Al-Mutafifin. Iaitu surah yang ke-83. Ini bermakna surah Al-Infitar berada di pertengahan antara surah At Takwir dengan surah Al-Mutaffifin. Surah Al-Infitar Allah Ta'ala turunkan sebelum Allah menurunkan surah Al-Inshiqaq iaitu surah yang ke-84. Surah Al-Inshiqaq Alhamdulillah kita telah selesai tafsirannya jadi berdasarkan kajian selepas Allah sebelum Allah menurunkan surah al insyiqaq Allah turunkan surah Al-Infitar. Surah Al-Infitar turun selepas Allah menurunkan surah An-Nazi'at. An-Nazi'at adalah surah yang ke-79. Nazi'at bermaksud para pencabut. Ha, itu An-Nazi'at. Siapa yang mencabut? Ia merujuk kepada malak maut yang mencabut nyawa manusia. Jadi kalau nak tahu bagaimana malaikat maut mencabut manusia secara kasar dan secara lembut, ada pada permulaan surah An-Nazi'at. Al surah Al-Infitar sudah pasti adalah surah Makiyah. Iaitu surah yang diturunkan sebelum Nabi SAW berhijrah. Ayatnya ada 19 sahaja. Ha, lebih sedikit kurang daripada surah at takwir yang kita baca sebelum ini ada puluh sebilan Nah, jadi surah Al-Infitar 19. Jumlah muka surat hanya satu sahaja yang kalau kita buka Al-Quran surah ini berada pada halaman 587. Kalau kita mengira patah perkataan ataupun jumlah kalimah surah Al-Infitar terdiri dari 80 jumlah kalimah. Manakala jumlah huruf terdiri dari 329 huruf hijaiyah. Bagaimana surah ini dinamakan dengan Al-Infitar? Kata Dr. Wabah Az-Zuhairi rahimahullah dalam taksi Al-Munir kerana surah ini mula-mula. Maknanya ayat pertama, Allah membuka, Allah memulakan menyebut tentang langit yang terpecah ataupun terbelah. Jadi mari kita bacakan ayat yang pertama. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim Isas sama ulfalah Oke, okay. kalau tengok pada ayat yang pertama jumpa perkataan Alif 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 itu alif surah alif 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 langit yang terbelah dan akhirnya ia seperti pecah Okey, surah Al-Infitar sama metodologinya dimulakan dengan asyautu syarat. Kalau masih ingat lagi, ada tujuh surah dalam Quran dimulakan ayat pertamanya iza. Kita ulang kembali antaranya al-waqi'ah. Ada kalimah اذا وقعت الواقع ينقد المنافقون اذا جاءك المنافقون ينكتك سوره التكوير اذا الشمس ينكتب الانفطار اذا السماء فطرت كمدان الانشقاق Iza sama'un syakat. Kemudian al-zalzalah. Iza zulzilati ardu Dan yang terakhir al-nasr. Iza Dalam Quran, apabila Allah menggunakan iza, apabila merujuk kepada sesuatu yang pasti akan berlaku dan ia merujuk kepada akan berlaku. Okay. Apa tujuan 19 ayat surah Al-Infitar ini diturunkan? Surah ini Allah nak menerangkan. Kalau nak tahu dahsyatnya hari pembalasan dia itu di hari akhirat. Allah kata, surah ini ada jawapannya. Kalau nak tahu bagaimana kengeriannya, surah ini adalah salah satu surah yang akan menjelaskannya. Sekejap-kejap lagi kita akan tengok. Di mana ke ayat yang kata, Hari pembalasan ini adalah urusan yang sangat dahsyat. Okay, surah ini, tuan-tuan rahimani, rahimakumullah, temanya, mihwarnya, Allah mengingatkan tentang kehidupan dunia yang tidak kekal tetapi yang kekalnya adalah hari akhirat. Baik, kita bincang tentang segmen asy bagi surah Al-Anfal. Ini yang terakhir sekali. Okey, 19 ayat tadi kita boleh pecahkan kepada beberapa potongan ayat lima ayat pertama kita akan jumpa Allah Ta'ala menyebut ada empat perkara yang akan terjadi apabila ditiupnya sangka kala yang pertama dan sangka kala yang kedua ada empat kejadian apabila empat kejadian ini muncul maka akan ada satu peristiwa sebab itu kita namakan kesan daripada empat kejadian itu. Apa dia? Ayat yang pertama, kejadian yang pertama iaitu langit terbelah ataupun pecah. Yang kedua iaitu wa idzal kawakibun tasarat bintang-bintang jatuh berselerakan. Kenapa sebut langit dulu? Baru bintang. Kenapa bintang selepas langit? Langit adalah bumbung bagi dunia. Jadi Allah akan runtuhkan dulu bumbung itu. Maka apa-apa yang duduk dekat bumbung itu, di langit itu pun akan jadi oh, rosak. Sebab itu apabila langit belah, pecah, maka jatuhlah bintang-bintang berguguran. Nanti kita akan taksirkan ayat ini secara lanjut. Kejadian yang ketiga. Wa idhal bihar fucirat. Lautan itu akan meluap-luap dipanaskan. Dan yang keempat kejadiannya. Wa idhal kuburu bu'asirat kubur-kubur dibongkarkan. Jadi tiga kejadian pertama adalah setelah tiupan sangka kala yang pertama. Kemudian baru masuk yang kedua. Okey, empat ayat ini kita boleh pecahkan dua yang pertama iaitu perihal di langit dua ayat yang berikutnya adalah perihal di bumi. Apa yang berlaku? Kalau dah berlaku empat kejadian tadi. Inilah yang Allah nak mengingatkan kita ni. Ayat lima ni apa yang berlaku? Alimat nafsum ma wa akhtarat masa tu setiap jiwa dia akan tahu nanti kita akan taksi lebih lanjut apa maksud dia mengetahui alimat apa maksud dia mengetahui dia akan tahu nanti apa apa yang telah dia buat masa dekat dunia kalau tuan nak tahu daripada balik sampai kita mati kalau nak tahu kita dah buat apa tunggu empat kejadian tu dan kalau kita nak tahu kita pernah tak buat apa maksudnya kita kita nak semak apa yang Allah wajibkan yang saya telah tinggal apa larangan Allah yang telah saya langgar maka kita akan ketahui dia setelah berlaku empat kejadian itu iaitu qaddamat telah secara kemudian ayat 6 7 8 9 bahagian yang pertama ni Allah menegur kepada golongan yang derhaka Allah tegur apa? Allah tegur mereka kenapa derhaka? Kenapa nak lawan Tuhan? Allah sebut dalam ayat nombor 6 Ya ayyuhal insanu ma gharwaka berabbikal karim. Apakah yang telah memperdayakan engkau? Nanti kita akan dapat jawapan dia setelah kita belajar taksir ayat by ayat. Bahagian yang kedua, kita jadikan ayat 10 sampai nombor 16. Allah cerita macam mana nak bagi balasan ni apa kaedahnya dan Allah ceritakan ada dua golongan manusia. Apa kaedahnya? Kita tengok contoh ayat 10 sampai 12. Allah akan menggunakan tulisan yang telah dicatat oleh malaikat ke tibin. Mencatat amal. Itu cara Allah nak membalas. Jadi kalau kita nak tahu tadi tu, kita dah buat apa apa yang kita telah lalai ada dalam catatan kiraman ketibin dan dua golongan itu kita akan bincang nanti golongan al-abrar dan golongan kedua al-fujjal abrar Al golongan yang banyak berbakti فجال golongan yang banyak derhaka dan yang terakhir sekali penutup bagi surah al-infitar tiga ayat 17 18 19 Allah taala menyebutkan keagungan hari pembalasan ha ni hari pembalasan yang kita jadikan sebagai tujuan surah tadi tu Allah Ta'ala ulang dua kali Allah bertanya tentang Yawmuddin. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُدِّينَ ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُدِّينَ Kita baca ke Fatihah. Maliki يَوْمِدِّينَ ya? Maka dalam ayat ini Allah tanya dua kali. Kamu tahu tak apa itu Yawmuddin? Kamu tahu tak apa itu Yaumuddin? Dan Allah memberikan jawapan ayat terakhir sekali. Inilah tujuan surah Al-Infiqar berada pada ayat yang hujung sekali. Allah kata, Yaumala tamliku nafsul li nafsin shay'a wal amru yauma idhillillah. Pada hari ketika Seseorang sama sekali tidak berdaya menolong orang lain. Tak boleh. Anak tak boleh tolong bapa, bapa tak boleh tolong anak, suami tak boleh tolong isteri, isteri tak boleh tolong suami. Semua tak boleh. Kerana apa? Kerana urusan pada hari itu ia berada di dalam kekuasaan Allah wajalla. Dah tak ada lagi, boleh guna pangkat darjat. Kabel-kabel masa ni sudah tidak boleh diguna pakai lagi. Kuat mana pun kabel yang ada, orang tengah yang ada, pengikut sebanyak mana sekalipun, Allah ceritakan, يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَمْسُلْ لِنَمْسِنْ شَيْئَا وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذِ لِلَّهِ jadi, kita akan panjangkan perbahasan surah ini bermula hari esok, insyaAllah. Pada keterangan ayat yang pertama. Jadi, cukuplah pagi ini sesi pengenalan tentang surah Al-Anfiqa. Moga-moga memberikan uh, petunjuk kepada kita untuk terus mengikuti perbincangan, tafsiran dan Tadabur surah Al-Infitar. Kita tutup pengisian kita dengan memohon keampunan dari Allah wajalla dengan kita membaca tasbih menghapus dosa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم